Lambat sikit lah nak buka. Hello dan Assalamualaikum and selamat kembali guys. Yes, realme hantar lagi. So aku macam dia hantar mooncake ke? Ada ke macam ada terus sikit ke, macam dah ada letak earphone baru ke? Kita tak tahu. Tapi tak apa, aku tak nak cakap banyak, kita nak unbox je. Okay. Slow. Alright, satu phone. The censored. Wah, kita letak tepi dulu. Aku main fokusnya, aku nak tengok phone apa ni. Ni dia guys. Phone nya Realme 7i. Alright guys, aku nak buka dulu. Tak sini dulu. Okay. Dearest, a bright moon and stars twinkle and shine just like you. Oh. Realme Malaysia wishes you a happy mid-autumn festival. Autumn. Dah lepas dah kan? And happiness forever. Hope you enjoy the signature delicacies. Aku tak tahu macam mana nak pronounce ni. How do you guys pronounce ni? In the box. So stay real. Realme Malaysia. Okay, thank you Realme Malaysia. 4 bulan. Okay, 4 bulan ni. Bulan apa ni guys? Full moon. Aku tak tahu apa panggil ni. Okay, ni dah sabit. Aku tak tahu ni apa dua ni. So, aku curious nak tengok benda ni. Benda apa? Alamak, termasuk dalam. Okay, kita tengok apa benda ni. Apa benda kat dalam ni guys? Aku curious. Dia macam ada satu benda, aku tak tahu apa. Oh, mooncake. They send me a mooncake guys. Aku expecting earphone ke apa. Sorry aku blur sikit. Tengok dulu. Korang mesti tunggu dengan Realme 7i ni. Tapi tak apa, kita biarkan dulu. Aku nak tengok dulu mooncake dia macam mana. Mooncake guys. Halal tak ni Realme? Mestilah halal gila apa bagi kat aku. Sebab main fokus kita nak unbox Realme 7i. Kita nak unbox Realme 7i. Sebelum tu kita tengok kat belakang dia. Okay, kita tengok spec dia. Okay, Realme 7i 64 megapixel AI quad camera, 90Hz ultra smooth display, 500 mAh bateri dengan 18 watt quick charge, fast charging lah senang cakap. Lepas tu dia punya processor dia Snapdragon 662. Snapdragon. And apa yang aku dapat color warna polar blue, 8GB, 128GB dia punya internal storage. Oh, ni dia guys. Okay, potong. Tengok bila aku nak potong. Okay, boleh pun. So, ni dia Realme. So, buka dulu. Lambat sikit lah nak buka. Sebab dia ketat and padat dia punya packaging. Phone ni, wow, padat gila. Why padat sangat Realme. Boleh pun. Padat tu. So, aku letak sini dulu. Korang nampak logonya Realme. Macam biasalah, hey, welcome to the Realme family. And as always, korang akan dapat transparent silicone case. Ni warna smoke grey, I don't know what do you call it. Lepas tu dapat manual. So, the phone itself. Mana satu atas bawah ni? Ni atas. So, aku kena tarik macam ni je. Easy peasy ni phone dia. So, aku tak tepi dulu. And kat dalam case pula, dalam kotak ni ada USB Type-C charging, USB cable. Lepas tu power brick dia, kelajuan fast charging 18 watt. Letak sini dulu. And tu je lah kot, tak ada earphone, tak ada apa. Kita nak tengok phone dia. Phone dia ni guano. Guano ni guys. Boleh pun. Aku dapat warna polar blue. Wow. Let me open the warranty sticker.
speaker ni. Very satisfied lah macam. Kalau korang nampak warna polar blue ni macam biru awan-awan macam tu lah juga kamera dia. And dia punya ada fingerprint kali ni. Kat sebelah sini ada untuk volume power volume up down, on off button. Belah dekat dual sim untuk korang masukkan dual sim dengan micro SD card. Kalau korang tengok kat bawah ni ada 3.5mm audio jack, and ada mic and speaker sini. Aku rasa mic ni speakernya, and USB type C in dia punya untuk charging. So let's power up the phone. Realme. Bila kita tengok spek dia ni kan guys, dia macam seakan mirip dengan spek Realme 7 tau. Tapi the problem is bateri dia tetap sama, size bateri dia tetap sama. Cuma dia punya fast charging dia tu 18 watt je berbanding dengan yang sebelum ni 30 watt tak silap aku. Adakah dia versi downgrade Realme 7? Aku tak tahu lagi macam mana. So itulah dia sedikit tentang Realme 7i untuk unbox, untuk review. Jangan ke mana-mana, nanti keluar videonya. Like kalau kau nak lagi, subscribe sekarang, dan jumpa pada video akan datang. Nama aku Eknaf. Bye bye.